Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat bau baru ini ada diskusi Wahabi, Ahlu Sunnah ataupun ajaran sesat yang uh, dilanjurkan pro program berkenaan di Perlis dan cukup menarik program itu. Cuma ada satu waktu yang cukup spoil di dalam perbincangan berkenaan iaitu di akhir Perbincangan ada soal-jawab Yang mana Abdul Hadi Saudara Abdul Hadi Bertanya satu soalan Yang keluar daripada tajuk Kemudian setelah itu Dia tak puas hati Apabila orang kata isu itu adalah personal Dan dia keluarkan video ini Jom kita tengok Video berkenaan sama-sama Hari ini saya ingin bercakap Tentang satu kumpulan Yang nak jadi pahlawan Kepada Enku mm -hmm. Fazil Mereka mempertikaikan soalan saya Kepada Enku Fazil Ampah sedang. tak Aku nak tanya Ampah Soalan tu Aku tanya Hukum Aku tanya Apakah hukum di dalam aswaja tentang pengguguran anak Yang hampa duk pergi tuduh kata soalan tu adalah soalan personal Pasal apa? Awak bodoh sangat hmm, Bila hampa bodoh. tuduh kata soalan tu adalah soalan personal Secara tak langsung Hampa dah mengakui perbuatan tu dah dilakukan oleh Engku Fazil Hampa <laughs> ada otak ke tak? Ada Kepada influencer-influencer yang konon-kononnya mengaji hebat sangat Aku SPM je Aku orang kampung dan aku orang awam Kenapa hampa bodoh sangat? Bila hampa katakan soalan tu adalah soalan personal Atas apa yang dah dilakukan Engku Fazil Seolah-olah so, olah -olah hampa dah endorsekan Perkara tu dah dilakukan oleh Engku Fazil Sebab hampa tak ada Satu pembelaan menafikan perbuatan Engku Fazil Hampa sedar tak? Allah ni salah ni Aku nak katalah kepada puak-puak bodoh ni Oh, dia. Ha, nak jadi hero sangat lah. Hampa tu tak lebih daripada nak tarik perhatian orang saja. Jadi hampa gunakan isu tu nak tarik orang supaya bagi perhatian kepada hampa. Dan juga ada pula sekor betina sakai tu. Acah-acah gugut. Seolah-olah dia tak pernah buka air orang. Eh, come on lah. Hang pun buka air orang sana sini. Malukan orang sana sini. Hang nak bajet gugut. Hang pun teruk lagi mau sembang. Semua ni berlaku bukan kerana nak defend Engku Fazil sebenarnya. Tapi kerana nak cari perhatian orang ramai. Kalau nak cari perhatian, gunalah konten-konten yang berkesan dan nak cari perhatian sangat. Kepada influencer-influencer, nak perhatian tu terus kalah dengan kerja hampa. Dan aku nak ulang sekali lagi, posting hampa di YouTube maupun Facebook seolah-olah membenarkan apa yang dah berlaku antara Engku Fazil dengan menantu dia. Sedang tak benda tu? Ampa telah mengatakan Engku Fazil membenarkan pengguguran janin. Betul. Dan dalam masa yang sama yang acah-acah bagui eh. Hampa sedang tak? Hampa sedang menyokong perbuatan dosa. Perbuatan yang melanggar hak asasi manusia. Adakah anda layak digelar sebagai manusia? pikap pikir baliklah. Dosa gugurkan janin tu... ...macam mana? Kalau nak jadi pembela... ...jangan tunjuk anda menyokong perbuatan mungkar. Anda dah sokong perbuatan tu. Soalan aku tak sentuh pada mana-mana individu. Tetapi cara hampa... Seolah-olah eh. soalan tu adalah personal kepada Engku Fazil Seolah-olah Engku Fazil yang menyuruh melakukan perbuatan pengguguran anak Dan seterusnya anda semua menyokong perbuatan menggugurkan anak Hampa semua yang acah-acah nak jadi hero kepada Engku Fazil Hampa semua adalah munafik Sudah. Itulah hampa semua Yang menyokong Engku Fazil Menggugurkan anak Dengan alasan Kita tak boleh ambil tahu Perkara personal Di dalam diri dia Aku nak tanya hampa Hampa biasa dengar dah hadis Tidak diterima iman seseorang tu Yang tidur dalam keadaan kenyang Jiran tetangga dia tidur dalam keadaan lapar Itulah hampa Hampa hidup tak mau ambil berat kepada orang lain. Bahkan dalam masa yang sama, hampa menyokong perbuatan jahat kepada orang lain. Layakkah hampa semua digelarkan sebagai manusia? Ha, nah, layakkah? Rana nama hampa gadai pahaman hampa. Rana nama hampa gadai keimanan hampa. Rana nama hampa gadai kemanusiaan hampa. Lepas tu hampa nak mengaku hampa adalah orang yang bertata susila. Inilah yang dinamakan munafik dalam diam. Konon-konon nak jadi baik. Wahai sokong perbuatan mungkar Hampa orang Islam ke aku tanya? Jawab betul-betul. Hampa orang Islam ke bila hampa menyokong perbuatan mungkar? Sekian. Assalamualaikum. Okey baik. Alhamdulillah kita telah menonton video berkenaan sama-sama tadi. Kita berikan reaction berkaitan tentang video berkenaan. Pertama sahabat-sahabat, saya ni adalah salah seorang daripada ramai penonton-penonton semalam yang cukup kecewa dengan soalan daripada saudara Abdullah Hadi ni. Saya menganggap bahawa itu bertujuan tidak baik, tidak patut, bodoh, lagi menjijikkan. Walaupun saya ni bukanlah orang yang cukup backup Ustaz Engku Ahmad Fadil. Tetapi apa yang dilakukan oleh saudara Abdul Hadi itu tidak boleh diterima. Di dalam video yang kita tengok tadi pula, video clarification. Saudara Abdul Hadi telah menggunakan kaedah strawman fallacy yang bertujuan mengatakan dia betul dan anda salah. Sedangkan strawman fallacy hanyalah permainan kata-kata sahaja. Diciptakan satu orang-orangan yang disebut sebagai strawman yang sebenarnya orang-orangan itu strawman itu tidak wujud pun. Kaedah strawman yang digunakan oleh saudara Abdul Hadi ini saya boleh ringkaskan seperti berikut. Kata beliau, sesiapa sahaja yang mengatakan soalan Abdul Hadi kepada Ustaz Engku adalah personal, maka dia telah mengiktiraf Ustaz Engku telah melakukan perbuatan itu. Apabila telah mengiktiraf, maka dia telah membela perbuatan dosa dan mungkar. Jadi, orang yang mengatakan soalan Abdul Hadi itu personal adalah seorang pembela kemungkaran dan munafik. Ini adalah permainan berfikir yang salah yang kerap dilakukan apabila seseorang itu terlalu terdesak untuk mempertahankan diri atau pandangannya yang nampak bodoh dan tidak ada hujah. Geng-geng teori konspirasi sangat suka menggunakan permainan berfikir dengan cara ini. Geng marketing bisnes pun tak ketinggalan di dalam isu ini. Mereka juga sering melakukan di dalam kaedah memujuk untuk orang mempercayai kata-kata mereka. Yang kedua Sekali lagi saya sebut bahawa Saya adalah antara orang yang sangat tidak bersetuju Dengan soalan yang dikemukakan oleh Abdul Hadi Pada program diskusi Wahabi Ajaran Sesat atau Ahli Sunnah Wal Jamaah semalam Bahkan saya dan kawan-kawan Yang menonton secara live Buat live reaction Begitu kecewa dengan soalan bodoh Daripada saudara Abdul Hadi itu Bayangkan dalam majlis yang penuh akademik Yang dianjurkan dengan susah payah oleh pihak Kolej Universiti Islam Perlis bagi mengangkat nilai ilmu berbanding label label murahan. Tiba-tiba datang saudara Abdul Hadi, dia tanya sesuatu yang tidak ada kaitan dengan perbincangan. Dalam channel YouTube saudara Abdul Hadi, ada banyak soalan-soalan yang bagus dan kritis berkaitan tentang isu Wahabiah. Tetapi mengapa dia memilih untuk bertanya soalan hukum menggugurkan janin secara spesifik kepada Ustaz Engku Ahmad Fadil? Saya tak lihat benda ini melainkan dibuat dengan tujuan yang jahat iaitu untuk melakukan serangan peribadi karakter assassination kalau nak kata isu pembelaan hak asasi manusia kezaliman dan seumpamanya seperti mana video clarification kita tengok tadi itu serahkanlah kepada pihak polis serahkan kepada pihak mahkamah kita bukan mengikut undang-undang rimba tetapi kita ada sistem yang bagus dan jelas bukan awak gunakan program ini sebagai jalan nak menunjukkan awaklah yang paling hero awak ...teruaklah yang paling pahlawan membela si wanita yang dizalimi. Ini bukan tempatnya. Bahkan, bukan sekadar soalan menggugurkan janin sahaja yang kami tak setuju. Kalau ada orang lain datang tanya apa hukum bagi makan dekat anjing pun kami tak setuju. Bukan bermaksud kami ni benci anjing. Tak ada rasa kesian kepada anjing. Tetapi soalan itu salah tempat, salah waktu. Kami yang datang, yang menonton secara live dan juga yang datang ke dewan kami ni nak dengar dialog dengan tujuan nak ambil ilmu. Dan saya yakin, saya percaya semua yang mendengar telah mendapat ilmu daripada ketiga-tiga ahli panel. Tak kiralah daripada Ustaz Salman Ali ke, daripada Ustaz Engku Ahmad Fadil ke, atau Kiai Nur Hidayat. Tetapi bila seorang Abdul Hadi poilkan mood dialog, itu yang kami tak suka. Kami marah dan kami tak puas hati. Sekalipun kami kenal dan berkawan baik dengan saudara Abdul Hadi. Dalam dunia dialog dan perdebatan tabatan umum. Apatah lagi yang berkaitan tentang agama, kita sentiasa mahu mendapat manfaat ilmu. Tak kiralah ia datang daripada sisi sesiapa pun. Tak kiralah orang itu PhD ke, SPM ke, ataupun tak ada kelulusan, jika ada ilmu yang disampaikan, kita ambil manfaat. Di dalam dialog ilmu ada banyak manfaat ilmu yang boleh diambil. Jika tidak sedikit pasti kita akan mengambil banyak ilmu dan input-input baru yang bermanfaat. Hasil daripada dialog-dialog akademik seperti ini. Kerana kita telah membuka hati kita, telah membuka dada kita untuk mendengar dan meneliti urusan agama kita. Jika tertegak hujah pada sisi orang yang kita tak suka, maka kita iktiraf kebenaran yang datang daripadanya. Apa masalah ada dalam hal ni? Jika hujah pihak kita yang bodoh dan sampah, maka kita berlepas diri daripadanya. Kita tidak akan mengikuti pandangan pihak kita yang salah ini sekalipun panel itu ialah guru dan orang Orang yang kita sangat hormat. Inilah disiplin yang kita pegang sungguh-sungguh. Inilah disiplin yang kita mahu sebarkan. Dan saya yakin, saya percaya, inilah disiplin yang Islam kehendaki. Allah Taala sebut di dalam Al Quran Surah Az al Zumar: Allahina yastamiun alqaul, fiyatabiun ahsana ulaikah aladzina hadahum Allah, wa ulaikahum ulul albab. Mereka itu adalah orang-orang yang mendengar pandangan-pandangan, lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya mereka itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal sihat ulul albab surah az-zumar ayat yang ke-18 kita bukan mencari menang dengan cara yang salah sehingga sanggup melakukan character assassination secara terang-terangan kita mahu menang dengan hujah kita mahu mereka percaya dengan apa yang kita sebut apabila kita membentangkan dalil dan hujah bukan dengan cara jahat dan memalukan Jikapun dalam dialog atau perdebatan kita kalah, biarlah kita kalah dengan hujah juga. Bukan dengan jalan-jalan yang tak elok seperti karakter assassination atau isu-isu teknikal yang tak bermanfaat pada ilmu. Yang kita nak angkat adalah kebenaran. Bukan kita nak angkat diri kita, bukan nak angkat tokoh kita, atau semata-mata pandangan yang ada dalam kepala otak kita, apatah lagi kebencian yang kita dah taram telah lama. Wallahu ta'ala alam. Saya berharap anda dapat manfaat ilmu daripada video reaction saya pada hari ini. Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Jika anda nak sokong projek memandaikan umat dengan ilmu, bersama-sama di dalam kita menggerakkan komuniti kita, bersama-sama untuk upgrade equipment-equipment equipment kita yang ada. Demikian juga video kita yang lebih baik. Anda tekan butang join as member yang ada di bawah. Demikian juga butang super share, super thanks yang ada. Terima kasih banyak sahabat-sahabat. Semoga Allah telah mudahkan urusan kita. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.